Hari ini kami ada aktiviti mingguan. Ramai turut serta dan turut memberi semangat yang cukup menarik lah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada LCRC kerana menyumbang kepada kami untuk menjayakan aktiviti ini. Saya mewakili daripada rakan-rakan sekerja hari ini untuk beriadah badminton bersama rakan-rakan lah. Untuk mengeluarkan peluh seharian yang kita duduk sahaja di meja buat kerja kan. Kita punya kawan-kawan ini bersukan dan berseronok. Yeah, hi, okay. Hari ini saya main badminton bersama dengan bawah LCRC. Memuaskan lah sebab saya dapat banyak kali menang, banyak kali smash. Memang sedap lah. So, semua boleh jemput main bersama-sama, okay? Sekarang ni kita main badminton dekat TJH. Kat sini best gila main. So, kalau boleh, join lah LCRC badminton kat sini. Saya mengucapkan terima kasih kepada LCRC kerana ajak saya lah untuk main badminton dekat sini. Okey kan, kalau kau tengok kat sini, kita tengah main badminton. Lepas habis office kan, kita dah penat bekerja, nak bilikan tension kan. So dekat sini, kita main badminton, memang penat jugalah. Menang tanpa kalah, macam itulah orang kata kan. Terima kasih juga kepada LCRC sebab dah dana kita punya kosumer lah. Kosumer untuk kita nak main badminton dekat tempat yang berlesa. Okey, thank you LCRC and LC Power! LC Power! LC Power! LC Power!